itu sebagai cabaran. Satu cabaran, it's your job, it's your work to actually buat homework dan apa semua. Siapa yang ajar tu? Okay, Hattie memang ada team. Kan? Team Hattie ni memang diorang semua, memang kita ada practice tau. Kita practice dekat rumah makeup artist Hattie. Dan semua berkumpul kat situ. Diorang semua yang ajar Hattie. Hattie buat macam ni, Hattie gelik macam tu, apa semua kan? Alhamdulillah memang orang kata susah lah kan nak gelik. Hattie manage tu, Alhamdulillah. Yang last part tu ya, gelik je lah. Dah tak kisah husband lagi. Ya, itu husband Hattie. Hai. So how performance? How is my performance? Yes. Very good. You like it? Yes. Yeah. Walaupun dia tak faham, yeah. Tapi itulah. You enjoy it? Yeah, it's good. Azul memang bagi sokongan. Dia memang beri sokongan. Dia memang cakap, go all out for it. Macam dia tak kisah. Dia cakap, just buat aje. Kan? Apa-apa semua. Just. Okay, sekarang Hattie sedang kepada Allah Subhanahu Wa Taala kalau dia nak bagi rezeki. Tapi buat pasal sekarang ni 2 tahun tu masih lagi baru lagi. Dan insyaAllah kalau rezeki tu Allah nak bagi kan, kita ambil aja kan. Masa sekarang belum, kita masih lagi enjoy kita punya married life macam honeymoon lah. Masih honeymoon lagi. Hasbun memang 100% bagi sokongan lah untuk menyanyi. Memang husband memang dia cakap jangan sia-siakan peluang yang ada. Dan dia kata Hattie masih boleh lagi, masih boleh berlakon, masih boleh nyanyi. Why would you want to waste it? Macam tu. So Hattie macam okay lah, since dia dah bagi sokongan, Alhamdulillah. Hattie cuba yang terbaik.